Yang cukup dah cukup, eh? Rah, tak payah nak tarik. Tak kena nak guli-guli pun. Alright, ready? Main je muzik saya. Pergi macam ni lah. Main je muzik. Tayang ni lah. Saya tiup bisa terus gerak, eh? Main je muzik, main je muzik. Sebab muzik tak berapa clear, kan? Sama-sama-sama. Start. Tak bergerak langsung, takut. Masa. Polis! Dapat tak? Dapat tak? This advantage. Alright, start. Okay lah, start. Alright, done. Okay, game ni tidak akan habis kalau duduk main penakut. Alright. Untuk game ni lebih menarik, kita nak diri macam tu. Ya, kita kena besar-besar lah pecah. Kita pecah. By right dia ada strategi. Tapi kalau saya cakap kan tu ada strategi dia. Alright, dia sebenarnya ada strategi lah kan. Kalau saya bagi tu saya dah muncul rahsia. Alright, tim lain nampak macam mana main? Alright. Sekarang kita main. Kali ni dah ada percubaan. Kali ni betul-betul. Alright, dah lah. Rancang cepat. Pencuri polis buat satu pusing ya. Bila saya kata stop, lari lah lepas tu, boleh? Boleh. Alright, pencuri dengan polis. Selang. Okay, masuk selang. Alright, betul kita pusing. Boleh, selang lah. Pencuri polis. Dapat tangkap. Faham lah. Jangan dekat sangat tu, itu membunuh diri namanya. Alright, jangan bunuh diri saya. Selang. Dah tangkap siapa, tangkap. Alright, jarak, pergi, jarak. Start. Ingat, nak tangkap orang senang, orang kaya kita pun senang. So, kena pandai. Go selamat mana, ingat. Polis! Apa nak kata? Boleh tak? Boleh. Dapat tangkap? Ha? Alamak. Okay, cut off.